Well, hello. Assalamualaikum semua. Selamat kembali ke Fit Efficient YouTube channel. Dan di dalam video kali ini kita akan korek satu pasukan yang bernama The Illuminati yang diperkatakan akan muncul di dalam Doctor Strange Multiverse of Madness. Akan tetapi, adakah ini Illuminati yang sama ataupun tidak? Itu akan kita akan bincangkan nanti. But here you go. Ini adalah origin kepada pasukan yang bernama The Illuminati. So, Marvel Illuminati ini dia merupakan sebuah pasukan yang diciptakan khas oleh seorang penulis yang bernama Brian Michael Bendis, dan dia menampilkan pasukan ini buat pertama kalinya di dalam New Avengers isu yang ketujuh pada tahun 2005. So, punca utama pasukan Illuminati ini ditubuhkan adalah ekoran daripada rentetan event The Kree-Skrull War, di mana Kree cuba untuk mengembalikan bumi kembali ke keadaan prasejarah ataupun kita boleh panggil sebagai zaman purba. So, ekoran daripada event tersebut, Tony Stark telah formkan satu kumpulan yang bernama The Illuminati right after Tony Stark sedar betapa hampirnya bumi ke ambang kehancuran. So, dia pun kumpulkanlah ketua-ketua daripada komuniti yang mempunyai superpower yang merangkumi Namor daripada Atlantis, after that Reed Richards daripada Fantastic Four, Black Bolt daripada Inhumans, Professor Charles Xavier daripada X-Men dan juga Doctor Strange yang merangkumi pasukan sorcerer di bumi pada waktu itu. So, Tony ni mengumpulkan mereka semua ini di Wakanda. Akan tetapi, korang mesti tanya kenapa Black Panther tak masuk dalam ni. So, Black Panther tidak tergolong dalam pasukan ini walaupun ahli-ahli dalam The Illuminati itu mahukan The King of Wakanda ini memasuki kumpulan elit ini. So, Iron Man pada waktu itu percayalah dengan motif beliau, di mana dengan formkan kumpulan yang bernama The Illuminati ini mampu untuk prevent ataupun mengelakkan musibah yang bakal tiba di bumi in the future. So, Tony Stark betul lah, dia betul berpegang teguh dengan idea The Illuminati ni. Akan tetapi the rest member di dalam The Illuminati tersebut, dia merasakan bahawa ianya tidak efficient dan juga complicated untuk membuatkan pasukan yang baru Tony ciptakan ini akan berfungsi seperti mana yang Tony mahukan. So, disebabkan itulah juga mereka bercadang untuk bertemu secara rahsia jikalau terdapat krisis yang besarlah menimpa di bumi. Due to that, mereka kerap bertukar dan berkongsi information yang berkaitan dengan krisis di bumi. Nak diceritakan betapa besarnya rahsia kumpulan ini sehinggakan Tony Stark sendiri dia tidak mengeluarkan satu informasi ataupun tak buka mulut pun terhadap ahli Avengers, dan Reed Richards pun tak buka mulut tentang persatuan ini. Bahkan Professor X Charles Xavier pun tidak mengeluarkan apa-apa informasi berkenaan dengan pasukan yang bernama The Illuminati kepada murid-muridnya dan juga ahli X-Men. Dan pada satu ketika berlakulah satu event yang tidak diingini, di mana The Illuminati ni dia bercadang untuk mengusir Hulk lah, The World War Hulk daripada bumi. Ekoran daripada merasakan Hulk ini merupakan ancaman yang berbahaya kepada bumi, walaupun sudah berjuang, walaupun Hulk ni sudah berjuang habis-habisan untuk Avengers dan juga bumi. So, The Illuminati telah menghantar Hulk ke planet yang bernama Sakaar, dan Hulk menjadi pemerintah di planet tersebut. Dan dia merancang untuk kembali ke bumi bagi membalas dendam terhadap apa yang telah dilakukan oleh pasukan yang bernama The Illuminati. So, disebabkan itu Namor memilih untuk meninggalkan pasukan The Illuminati kerana Hulk dengan Namor ni dia merupakan salah Namor ni merupakan salah seorang yang berjuanglah di sisi Hulk pada waktu ketika dulu. So, after that kumpulan itu dihentikan buat seketika waktu. Kemudiannya kumpulan ini bersatu kembali apabila Iron Man mengumumkan the Superhuman Registration Act, di mana kerajaan Amerika pada waktu itu diorang mahukan superhero untuk mendaftarkan diri mereka sebagai seorang yang mempunyai keupayaan superpower. Basically, contoh dia macam IC lah, kita buat IC kan. So, tapi ahli pasukan dalam Illuminati tu dia tak setuju lah dengan benda ni. Dia tak setuju dengan perkara ni, dan mereka berpecah kembali seperti Zayn Malik meninggalkan One Direction ataupun The Beatles kan. So, tadi kan aku ada mention kan pasal World War Hulk ataupun pasal Hulk lah kan, dia nak revenge ke atas The Illuminati ni. So, ni part pasal Hulk lah. So, masa Hulk dah sampai ke bumi tu, dia send satu signal kepada World Authorities untuk serahkan The Illuminati kepada Hulk. Kalau The Illuminati ni tak muncul, Hulk akan hancurkan lah New York City dalam masa 24 jam. So, Hulk paksa The Illuminati members ni, dia berlawan antara satu sama lain macam gladiator kat arena kan. So,
pertarungan ini berlaku dekat Madison Square Garden. But then Huck hentikan pertarungan tersebut sebab dia rasa dia dah puas hatilah dengan pergaduhan tersebut. Disebabkan event ni jugalah seluruh dunia tahu tentang nama The Illuminati. After that mereka berpecah kembali. Lepas tu mereka bersatu balik apabila Black Panther yang against dengan the idea of the Illuminati ni, Black Panther kali ni dia formkan grup Illuminati, ekoran daripada event yang berlaku di dunia, which is Multiverse War ataupun kita panggil sebagai Secret Wars lah, pada tahun 2015. And the only way untuk tamatkan peperangan Multiverse ni adalah di mana the Illuminati ni dia telah ciptakan satu weapon untuk padamkan ataupun hapuskan dunia lain kan. So due to that mereka berjaya lah tamatkan Multiverse War tu. And Doctor Strange pada waktu itu telah memadamkan ingatan Captain America yang serba-serbi tahu tentang kewujudan kumpulan rahsia ini. After that, The Illuminati ni dia telah recruit another high profile punya members daripada Marvel Universe, contohnya seperti Beast, Medusa, Hank Pym dan juga Captain Britain yang soon akan join lah the group of Illuminati ni. Dan kalau nak tambahkan lagi jugalah maklumat tentang The Illuminati ni, mereka juga bertanggungjawab ke atas Infinity Stone, di mana ahli-ahli dalam The Illuminati ni mereka perlu memegang satu Infinity Stone dan sorokkan di mana-mana tempat di dalam pelosok dunia ni tanpa bagi tahu orang, termasuklah ahli The Illuminati itu sendiri. Dan eventually soon kalau ada apa-apa lagi musibah yang berlaku di bumi ataupun ada krisis-krisis yang besar yang berlaku di bumi kan, The Illuminati ni akan kembalilah, formkan kembali, akan berjumpa kembali untuk hentikan any krisis di bumi pada waktu itu. So itu dia serba sedikit tentang origin The Illuminati dalam Marvel Comics. Tapi di dalam Doctor Strange Multiverse of Madness nanti belum dipastikan sama ada adakah pasukan The Illuminati di dalam komik ini akan muncul di dalam MCU as a main group di dalam main timeline lah, which is Earth 1999 tu, 199999. Tak dipastikan lagi, tapi so far now apa yang kita tengok daripada the trailer Doctor Strange Multiverse of Madness itu, pasukan itu yang dikatakan The Illuminati merupakan satu pasukan yang protect the multiverse, sama konsepnya seperti TVA, Time Variance Authority, tapi itu about masa lah. But this is about multiverse. When multiverse happen, this is the group yang in charge of it. Akan tetapi juga kita belum pasti macam mana this Illuminati group tercipta. Adakah ekoran daripada Sylvie membunuh Kang ke, ataupun any kind of event-event lain yang kita tak tahu, ataupun sama ada kita tahu, but for sure kita tak tahu lagi lah apakah yang mewujudkan pasukan The Illuminati ini as a group yang protect the multiverse. So itu dia I think about the Illuminati di dalam Doctor Strange Multiverse of Madness. Nanti kita akan lagi dapat banyak detail lah about that. But so far right now, apa yang aku ceritakan tadi is about the origin of the Illuminati di dalam Marvel Comics. Okay, so itu dia untuk video kali ni. Bagi tahu pendapat korang, aku nak tahu macam mana actually ni macam mana actually the Illuminati yang protect the multiverse tu muncul di dalam MCU. Boleh tak korang komen kat bawah? Aku nak tahu tak pendapat korang about that. Okay, so terima kasih kerana telah meluangkan masa di sini. Kita jumpa lagi di video akan datang. Assalamualaikum dan bye-bye. Yo, by the way, aku malam ni aku tengok Batman. Bye-bye, Assalamualaikum.